Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini kita nak kongsikan resepi rendang ayam yang mudah dan sedap. Okey, jom kita mulakan. 12 batang serai dipotong halus-halus macam ni. Kemudian kita kisar dengan sedikit air. Tujuan kita potong dulu serai ni supaya dia tak kasar rasa rendang tu nanti ya. Okey, ini hasil serai yang kita dah kisar tadi. Nampak memang halus. Okey, kemudian 5 biji bawang besar kita potong dulu dan kita kisar menggunakan sedikit air. Lepas tu kita kisar pula 1 labu setengah bawang putih, 1 inci halia, 1 inci lengkuas dan juga 10 biji cili padi. Okey, kita kisar dengan menggunakan sedikit air. Okey, ini hasil bahan-bahan yang kita dah kisar. Campur je semua sekali. Kemudian panaskan minyak secukupnya. Sementara kita tunggu minyak panas, campur dulu 1 senduk cili giling ke dalam bahan kisar tadi dan kita kacau sehingga sebati. Okay, bila minyak dah agak panas, kita masukkan semua bahan tadi. Kita tumis sehingga pecah minyak. Okey, dah pecah minyak, kita masukkan 2 ekor ayam yang dah siap dipotong kecil. 2 sudu besar garam kita masukkan dulu sebelum bahan kisar tadi pecah minyak ya. Kita masukkan dulu. Lepas masukkan ayam, kita masukkan 1 kati santan ataupun 1200 gram santan. Kita kacau dulu. Lepas tu sementara tu kita pecahkan dulu gula kabung. Yang ini kita gunakan 3 keping gula kabung. Okey, kemudian kita masukkan baki santan tadi. Masukkan sedikit demi sedikitlah sampai habis. Lepas tu kita masukkan gula kabung tadi dan kita kacau sehingga sebati. Okey, kita punya rendang hampir nak kering dan ayam pun memang dah masak dah tu. Nampak dia macam pecah-pecah sikit kan? Okey, time ni baru kita masukkan dalam 2 senduk kerisik. Kerisik ni tak boleh banyak. Okey, supaya rasa dia lebih sedap lah. Okay, kita kacau rata tapi jangan terlampau kacau sangat. Kita takut nanti ayam tu dia pecah. Lepas tu kita masukkan 3 helai daun lima purut yang dibuang batang. Tujuan kita buang batang ni supaya dia tak mengeluarkan rasa pahit. Dan kita masukkan 4 helai daun kunyit. Boleh potong kecil ataupun yang ini kiranya koyak-koyakkan sahaja. Okey, dah siap rendang kita. Selamat mencuba. Bye.